Okay, after I go back from work today, I received my parcel from Shopee, which is something yang Laili excited gila nak dapat. Laili tunggu ni almost 2 weeks. Macam I tunggu boyfriend I nak balik KL. But yeah, I'm so happy. Hi you guys, Assalamualaikum, it's me Asyiqin. So hari ni kita akan buat unboxing. Yay! Okay guys, so before kita teruskan dengan video kali ni, please make sure korang bagi like, subscribe and comment. Jangan lupa share dekat kawan-kawan korang, and jangan lupa untuk like this video. Okay, so today Laili nak buat unboxing. Okay, korang nampak tak apa benda ni? I know you guys tahu apa benda ni, and Laili tahu ramai sebenarnya perempuan kat luar tu teringin benda ni kan. And this one Laili pergi kat Shopee juga. Laili akan letak link semua dekat bawah. So hari ni kita akan buat unboxing. Let's go. So what we wait for? So let's unboxing. Yay! So Laili guna je pisau yang ada, walaupun dia besar gedabak. So tak sempat lagi pergi DIY cari pisau yang comel, yang kecil-kecil yang famous kat TikTok tu. Awesome! Oh my goodness! Korang tak tahu betapa excitednya Laili receive this skincare fridge. Sebab Laili dah lama sangat nak. This one my mum yang belikan tau, sebab my birthday hari tu saya minta kat dia. But I love it so much. Thank you, Ma. Okay guys, so here is the fridge, skincare fridge. Okay, dia ada bagi soket macam ni, and then dia bagi wire. Okay, dia ada 2 wire tau. Satu untuk car, satu untuk rumah. So korang boleh guna lah which one korang rasa korang nak. Okay, so here I want to try the house one. Okay, and then I will try to plug in inside here or here. Wait, do you hear it? Do you hear it? Okay, this one dah on. Okay, this one off. This one on. Do you hear it? Okay, I baca dia punya review. Kita kena tunggu dalam 30 minit untuk bagi dia sejuk. So kita akan biar dia sejuk dulu. Okay, so now kita nak kemas bahagian ni, sebab Laili nak letak fridge dia kat sini. Okay, let's go. So here I put my dust and everything. So I replace it, and then I put the fridge beside of my bed. So here is the final, yeah. Or I don't know, maybe I should put this one on the top of the fridge, yeah, like this. Yeah, this is good now. You guys boleh tengok tak betapa saya panjang wire kat situ. So sekarang kita nak kemas semua wire-wire yang bersepah tu. Nampak tak? Bersepah gila. Sebab saya memang kat dalam tu Laili letak semua wire, sebab Laili tak nak nampak dia serabut sangat. Yang macam ni pun dah serabut, apalagi kalau Laili letak kat luar. So now kita biar je dulu macam ni. Yes, it's me. Okay guys, so far apa yang Laili tengok kan, dia tak adalah besar, dia tak ada kecil sangat. So dia punya fridge ni memang sesuai untuk letak skincare je lah. So kalau korang rasa korang nak letak dalam bilik korang, sesuai lah. But after 30 minutes Laili tinggalkan dia macam ni, dia still macam kurang sejuk. Maybe Laili akan biarkan dia lagi lama. And so far Laili suka, sebab Laili memang dah lama gila nak fridge ni. Sebab Laili ada guna vitamin C tau. So bila vitamin C korang letak kat dalam fridge, dia akan jadi lagi lama boleh tahan. So that's why Laili beli fridge ni. Yeah, so untuk harga RM130, so Laili rasa berbaloi untuk korang try and beli. Sebab Laili rasa benda ni berguna, lagi-lagi macam perempuan kita ni nak tak skincare kan. So far Laili rasa Laili suka dengan fridge ni. Okay, dia ada bagi 2 wire, which is satu untuk dalam kereta, satu untuk rumah. So korang boleh gunalah untuk kalau korang nak pergi piknik ke kan, korang nak bawa barang, nak letak tempat tu sejuk.
nak letak barang tu dekat dalam tempat sejuk, korang boleh lah guna fridge ni. So dia actually bukan untuk skincare je, dia untuk benda lain juga. Tapi macam untuk ringan-ringan boleh lah. Untuk membekukan tu memang tak lah kan. So kalau korang rasa korang nak beli, Laili aku letak link semua dekat bawah, korang boleh tap je link tu. So that's all untuk kita punya haul kali ni. Kali ni punya haul memang simple je sebab Laili nak tunjuk fridge ni, sebab Laili so excited dengan fridge ni, okay? So jangan lupa bagi like, subscribe, and comment. Jangan lupa share dengan kawan-kawan korang. And Laili harap kita dapat jumpa to the next video. Bye bye.